Okay, dalam kelas ini kita akan bincang tentang risiko lapangan data spamming dalam Google Form. Okay. Google Form ni banyak digunakan di sekolah untuk quiz dan sebagainya. Bayangkanlah kalau lambakan data tu berlaku dalam quiz disebut oleh yang tak berkenaan, jadi apa akan jadi? Kita akan bapak berjuta-juta data. Jadi nak sorting balik data yang kita nak macam mana? So ada banyak kaedah lah protection. So kita bayangkan macam ni lah, ini kat biasa kita tengok Google Form like lah. Kan? Google Form. So kita katakanlah ni basic lah, simple form. Kemudian kita biasa kita nampak orang akan isi email. Kadang-kadang ada juga kita kena set dalam Google Form tersebut terhad kepada email tertentu. Tapi boleh juga berlaku bila somebody nak spam email kita, okay, nak spam Google Form kita. So silah kita tengok isi macam biasa. So standard, okay. Ini proses biasa kita isi. Okay, klik kanan, pergi menu mouse, pergi pada inspect. So, balik kita submit, automatik dia akan muncul pada tab network. Tab network. Kemudian kita pergi pada okay, kejap, kan submit dulu. Okay, kan submit, automatik balik network tadi, kita pergi pada form response, iaitu pada all lah. Form response. So, kita scroll lah, scroll untuk cari entry ID. Entry ID, dia punya term dia lah entry ID. Okay, so nampak lah dia punya number entry ID tu. Setiap ID tu ada form data punya number lah. So daripada situ kita ambil, kita gunakan di Google Form Spammer. Dia ada dekat description lah. So boleh ambil, boleh try gunakan. So kita ambil, kita copy dia punya apa, Google Form dia punya number ni lah, number, copy dia punya number ni, dia punya ID di Google Form, dan paste pada laman web tersebut. Kemudian masukkan input lah, apa-apa input yang kita nak. Kita boleh ambil input yang tadi. Okay, so dia akan detect, akan detect apa input-input kita. So kita boleh ambil satu lah kalau rajin. Kalau tak, kita just beritahu lah apa kita punya input. Okay, kemudian kita boleh bagilah berapa banyak respon yang kita nak. Atas tu ada ruangan yang kedua tu, number of response. So ada banyak-banyak input lah, kita nak tambah-tambah berapa, berapa banyak entry dia bagi. Kadang-kadang entry dia banyak, so dekat sini kita beritahu lah entry dia. Macam kata-kata entry dia kadang-kadang macam date dan sebagainya kan. Kita kena masukkan entry-entry tersebut dalam Google Form Submitter ni, yang tujuan untuk buat spamming. So benda-benda ni memang tujuan asalnya baik. Tujuan asal Google Form ni baik sebenarnya, iaitu memudahkan kita isi borang berkali-kali. Kadang-kadang bila orang nak buat survey, dia perlukan benda ni untuk supaya dapat respon yang mudah. Nak suruh orang isi, kadang-kadang balas orang malas nak isi kan. Jadi kita boleh buat auto fill, maknanya memasukkan, semacam memasukkan lah dia punya responder tu. Okay, tapi tapi risiko lain pula berlaku, iaitu dalam keadaan sesuatu tools itu untuk guna untuk kebaikan, orang lain boleh gunakan untuk spam, untuk rosakkan form kita jadi banyak data dan akibat kita nak semak. Jadi masalah, siapa punya maklumat data yang tak perlu, jadi banyak data yang tak perlu. So banyak-banyak, sebab itulah dalam kebanyakan dia orang gunakan ialah kaedah limitkan pengisi. Macam contohnya di sekolah dia ada akaun khas saja yang boleh masuk. Ada pun yang mempunyai akaun yang ditetapkan oleh kementerian tertentu, okay? Macam kementerian pelajaran dan sebagainya. Jadi ini merupakan situasi yang sebagai seorang ethical hacker kena bagi nasihat macam mana solutionnya. Ada banyak kaedah solution lah, lebih kurang 300 lebih solution. Tetapi yang ni kita kena tahu supaya kita tahu apa di samping orang nak buat baik, apa risiko dia kepada keselamatan. So kita kena tengok benda ni dulu. Okay, so pastikan. So kita biarkan dulu, kita proseskan ni dulu, kita just tunjuk dulu macam mana. So macam ni case ni kita nak buat responder yang banyak juga lah, kata kita nak buat. So dia kan ikutlah sequence ni, ikut sampai cukup-cukup yang berapa banyak entry yang wujud. Kadang-kadang termasuk hidden entry lah, kita boleh nampak sebab ada nombor entry dia. So macam biasa kita dah belajar dalam HTML, setiap data ni, setiap form data dia ada entry punya numbers lah, ataupun kita boleh define. Okay, let's say kita dah selesaikan sementara tu. Okay, dah selesai.
So maksudnya kita buat satu-satu. Contoh lah, kita dah bagikan setiap input tu, kita bagi entry number dia, kita salin entry number dia setiap input. Kemudian kita beritahu lah berapa nak, kita nak 100 ke. So normally dia akan, kita buat 100, normally Google form dia akan, Google sendiri akan block lah. Kalau 100 biasanya 60, tengoklah keadaan. Kadang-kadang dia bagi 69 saja. So 69 waste. So bila kalau orang lain dah sabotaj, masukkan wave, masukkan kita punya data, maknanya automatik kita punya kuota yang diberikan oleh Google dah penuh. So kita nak pakai 69 je, by default lah 69 je. So ada 69 response, tak sampai 100 lah sebab Google block, sebab dia terlalu banyak. Tapi ni semua memberikan sebab kita punya form tidak boleh digunakan. Tak siapa orang lain yang sepatutnya tak dapat. Sebab data dia sama, jadi macam spam lah. Sebab tu kadang-kadang dia kena, kita kalau boleh setting kena betul. So jangan buat responder tu ataupun auto form tu ataupun Google form tu cuma standard je. Okay, pastikan ada setting yang tertentu lah yang biasa orang buat untuk menjaga keselamatan Google form yang terhad ni. Sebab Google form kita tak adalah dapat 1000 data sekaligus, nanti membazir lah. So